Hidup Kalau tu boleh penting. Hidup tu penjarah, penting. penjarah. UN tak ada, UM ya? Isim. Ha, kalau ada penjarah, saya nak bagi dia apa sikit lah. Kalau boleh untuk DTM pelajar-pelajar apa ni, isim. Jangan banyak sangat guna bahasa Inggeris. Jangan banyak guna bahasa Inggeris. Hidup tak batin. Bahasa ibunda. Hidup tak batin. Hidup tak batin. Hidup bahasa ibunda. Kalau orang bahasa Melayu, guna bahasa Melayu. Betul. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.